Islam yang dibawa oleh Rasulullah. Baik, kedua, dalam apa nama kita ikrar dalam beberapa negara. Yang ketiga, keluhuran perlembagaan. Yang keempat, kedaulatan undang-undang. Jadi kalau orang Islam berikrar dengan mengatakan keluhuran perlembagaan, maknanya undang-undang diubah keluar pada orang Islam. Bagaimana itu kita sendiri akidah dia? Dan kedaulatan undang-undang pada undang-undang Islam itu jadi nombor dua. Bagaimana orang yang berpaham Islam itu tentang segi akidahnya? Baik, patut untuk negara itu diubah oleh saudara. Baik, terima kasih. Baik, terima kasih. Saya kira Prof. Tukan. Kasih sempat bertanya Tuan yang saya hormati. Perkataan sekular dia berasal daripada bahasa Latin, bermaksud secular, S-E-A-C-U-L-A-R, secular. Dalam bahasa kita mudahnya duniawi. Jadi orang bicara pasal dunia, orang tidak bicara pasal kokal di akhirat. Dia terputus. Perkataan sekular juga ya, dia beritahu kita tentang benda yang orang nampak, benda yang wujud pada mata kita melihat. Kalau tengok air itu sekular, sebab bukan ini hanya dunia, tak ada maksud ukhrawi. Yang salah bagi kita itu dia faham sekular, disebut secularism. Contohnya dunia segala-gala, harta segala-gala, kemewahan segala-gala. Itu menyalahi ya. Soal bahasa sekular dunia ya, ada orang berbalik pandangan. Tapi sekularisme yang sah, salah perkataan. Begitu juga perkataan plural yang selalu orang sebut hari ini, plural. Plural maknanya pelbagai. Dalam bahasa lain kita sebut majmuk. Kaum-kaum, bangsa-bangsa dilahirkan majmuk. Itu satu fitrah. Kalau kita pegang kepada faham plurality, kepelbagaian, dia tidak salah. Dia satu bentuk fitrah. Tetapi kalau kita pegang kepada pluralism, satu faham, semua agama itu sama, macam yang sedang berlaku sekarang, itu salah. Itu salah. Umpama macam disebut oleh sahabat Syakir tadi ya, seolah ya, orang menggambarkan agama itu semuanya sama. Sebab itu apabila kalimat Allah berbangkitkan ya, maka kita anggap ini menyalahi dari kaedah berfikir kita, kaedah Ahlussunnah wal Jamaah, kaedah apa berbangkitkan. Tidak boleh. Dari Syakir sudah terangkan tadi. Bolehkah kita samakan la ilaha illallah dengan satu dalam tiga dalam satu? Boleh? Tak boleh. Dan dijelaskan tadi. Jadi faham sekularisme ini salah, faham pluralisme ini salah, apalagi pluralisme yang bercorak agama. Ada pun yang disebut keluhuran undang-undang. Contohnya ya, kesusilaan bangun. Itu nilai-nilai yang bersifat hierarki. Dalam kita hidup sebagai orang Islam, kalau lihat ya, satu disebut sebagai supreme values, nilai paling atas, nilai paling utama, itu disebut sebagai akidah tauhid. Akidah tauhid ini dia tidak boleh sama dengan yang lain-lain. Baik Hinduism, Buddhism, Confucianism dan sebagainya tidak boleh sama. Ya. Sebab itu Al-Quran ikan di pedoman lah ini. Kamu agama kamu, kami agama kami. Begitu juga disebutlah ikrah fiddin, pedoman. Inna dina indallah Islam. Agama yang Allah terima agama Islam, mengapa tak disebut agama-agama yang lain? Sebab itu pluralisme di Malaysia ini tidak boleh berkembang di Indonesia. Liberalisme. Orang sekular kembali balik Indonesia,
civil right, kebebasan manusia. Kemudian ditindih dengan faham liberalism. Sekarang zaman ini disebut new liberalism. Lepas, bebas, tanpa ikatan agama, nilai-nilai, norma-norma dan juga etika. Ini sedang lalu dibahas. Ya. Sekarang oleh kerana pengaruh media baru ni begitu hebat, bimbang terkesan pada anak-anak itu. Kedua, ya, nilai-nilai dikatakan nilai-nilai interaktif, nilai-nilai bersama, nilai-nilai yang universal, ya. Katalah kita baca buku Confucius, namanya ya, The Analect. Ya. Dalam buku itu, ya, dia menceritakan tentang nilai-nilai yang baik yang boleh kita berkongsi. Contoh, hormat ibu bapa. Ya, cintakan ilmu pengetahuan, berlaku adil terhadap orang lain. Secara perhubungan yang manusiawi, ya, itu baik. Tetapi kalau hubungan maknawi dengan Allah, ya, dia berbeza. Katalah kita hidup di Malaysia kan berbangsa-bangsa. Untuk kita interact, dia ada pegangannya, dia ada pedomannya, dia ada etikanya, dia ada nilainya. Katalah seorang kafir yang berniaga dengan kita, dia mendalam tentang ilmu Confucius, falsafah, menjadikan dia orang yang jujur, orang yang ikhlas dalam berniaga. Dia jadi begitu kena pegangan dengan nilai interaktif. Dia berjual beli dengan orang kita, dia tidak menipu. Disuruh proses barang halal, diproses barang yang halal. Ada penampilan. Jadi kalau kita lihat secara luas, oleh itu keluaran undang-undang itu ya prinsip yang bersifat interaktif. Untuk kita jadikan undang-undang itu dalam rangka hukumah Islaminya, kita tengok ada faktor lain yang terlibat. Kan? Kita dengar selalu orang rasa tentang hudud, kan? Qisas, kan begitu. Takzir, bainah, qarinah, macam-macam, kan begitu. Dalam realiti hanya slogan, kan begitu. Sebab melaksanakan ini, dia memerlukan political will, tekad siasat yang tinggi. Tetapi bagaimana tekad siasat yang tinggi itu dapat diterjemahkan dalam realiti kalau tahalus siasat kita ini pakatan politik dengan orang kafir? Kita tak boleh politik, kan? Saya orang ilmu, bukan? Okay? Kita lakukan tahalus siasat, pakatan siasat dengan orang kafir yang menentang bunuh, yang menentang negara Islam. Jadi kita boleh bahaskan panjang, ya. Saya tak mau masuk pada dalam daerah itu, ya. Jangan kata saya buat politik dalam itu, ya. Terima kasih. Nanti siap. Saya kira ada Ustaz Muhammad ada nak buat sedikit berkaitan dengan salah dua tadi. Apa nama ni, keluaran perlembagaan dan kedaulatan undang-undang. Apakah mempercayai seluruh ilmu ini boleh menyebabkan seorang itu lagi awal kita? Sebenarnya tuan-tuan maksudnya macam mana yang saya letakkan tadi, permulaan undang-undang kita di sejarah ditulis itu dia satu sejarah yang telah lalu. Jadi memang boleh untuk kita ubah, tapi macam mana Datuk sebut perlukan ada political will dan juga perlukan satu usaha. Kalau mungkin bukan di zaman kita, zaman anak kita insyaAllah. Jadi maksudnya anak-anak kita generasi yang sangat penting untuk dakwah dan tarbiyah untuk terus memahami Islam dan memahami Islam itu. Oke, terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau saya tadi saya soalan saya ingin tahu tentang konsep satu Malaysia. Kadang-kadang bila kita cakap satu Malaysia, salam pun ada. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Bagi saya, bagi orang Islam, cukup dengan Assalamualaikum, tidak perlu lagi salam satu Malaysia. Yang kedua, saya lihat ada
ukuran di kalangan pemimpin kita yang membutuhkan pembodohan dalam masyarakat. Sambut bersama dalam majlis-majlis perayaan yang melibatkan upacara agama lain. Misalnya masa Christmas, kita ada perayaan Christmas, dan pemimpin kita bersama dalam majlis itu. Seolah-olah majlis itu adalah majlis yang tidak boleh membuka. Tahu saya, kalau majlis itu ada majlis agama, seorang muslim itu tidak boleh mencampuri aturkan agamamu, agamamu. Dan saya kira ini adalah langkah-langkah yang akan memunculkan pluralisme agama di negara kita. Terima kasih Tuan Haji. Nampaknya Tuan Haji punya semangat kepada semangat menyokong bola sepak dari tuan-tuan hadirin yang dirahmati Allah, semangat yang menghendaki ilmu dan menjunjung kebenaran itu kita perlukan. Bukan saja pada Tuan Haji, pada kita, pelajar-pelajar kita, anak muda kita, dan semuanya semangat menjunjung ilmu dan kebenaran. Jadi untuk itu saya kira kita jawab terus. Prof, kita beri sedikit ruang. Terima kasih soalan dari sahabat saya dan soalan yang baik juga. InsyaAllah saudara Syakir, sahabat saya akan bertambah. Kalau kita jumpa orang Islam, Assalamualaikum. Kalau kita jumpa Islam, kita boleh kata Assalamualaikum. Tak boleh. Selalu kita ambil dalam ucapan kita, dalam majlis yang di berbagai kaum anutan agama tersebut. Assalamualaikum kita sebut selamat pagi, selamat petang, salam sejahtera. Tetapi kalau saya lihat konsep satu Malaysia ini, dia suatu pendekatan maksudnya ya satu Malaysia ini masyarakat yang berbilang, inti kepada dia perpaduan itu ialah inti kepada masyarakat berbilang itu ialah perpaduan. Kalau kita lihat Sahifah Madinah, lembaga Madinah, mengapa berlakunya Sahifah Madinah? Lembaga Madinah yang nanti asaskan begitu. Kerana sifat masyarakat di Madinah itu berbeda, majmuk kan. Kalau kita kaji dengan mendalam, ya pasal-pasal dalam Sahifah itu bebas. Bagaimana Nabi meletakkan asas ya kita sesama Islam dan kita dengan yang bukan Islam. Jadi asas itu. Begitu juga masyarakat Islam di Andalusia, di Spanyol dulu kan begitu. Bila kita lihat tamadun Spanyol bertahan 700 tahun tuan-tuan. Bagaimana hubungan kita dengan orang Majusi, orang Nasrani, orang Yahudi? Begitulah hebat Islam. Sebab itu Al-Quran tuan-tuan lihat memberikan asas yang sangat cantik. Ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dzakarin wa untha wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Kata Allah dalam surah Al-Hujurat ayat 13. Allah cipta manusia itu berpasang-pasang. Konsep berpasang-pasang suatu yang fitrah. Kejadian alam ini juga berpasang-pasang. Ada laki-laki, ada perempuan, ada jantan, ada betina, ada pagi, ada petang, ada sakit, ada sihat, ada hidup, ada mati. Itu fitrah kejadian tadi. Allah jadikan manusia berbangsa-bangsa. Yang sangat penting ayat itu memberikan asas supaya berlaku di ta'aruf, saling mengenal. Bagaimana Nabi melakukan ta'arufu dengan ilmu, dengan kemahiran yang ada pada orang-orang kafir Quraisy waktu perang Badar. Sahabat nasihat ke Rasulullah, ya Rasulullah,
bebaskan orang-orang kafir ini dengan cara ajar anak-anak Islam membaca dan menulis. Maksudnya ada ilmu berbanding yang berpendapat dari mereka membaca, menulis, diajarkan kepada 17 anak-anak Islam lalu lepas menulis. Tengok kaidah Islam. Begitu juga Al-Biruni, seorang ilmuwan Islam terkenal. Dia nak belajar ilmu sains orang India, dia nak belajar ilmu perubatan, ilmu angkasa lepas, dia belajar bahasa Hindi dulu, bahasa orang India. Dari situ dia serak, dia teliti, dia buka kitab-kitab orang Hindi, dia dapat ilmu tentang matematik, ilmu hisab, dia dapat ilmu tentang perubatan, dia dapat ilmu tentang astronomi tuan. Lepas itu dia Islamkan ilmu ini, diberikan tasawuf worldview yang Islami. Kembali pada soalan tuan tadi, masalah di Malaysia hari ini, masalah perpaduan. Berlaku tidak di ta'arafu. Atas asas apa di ta'arafu itu berlaku? Kalau sekiranya tuan-tuan orang Islam, orang Melayu kita ini terbangun dengan watak yang Islami, Masya Allah, hebat. Kita mahu menjadi kelompok dalam negara ini. Baik itu, ketimbul perbahasan lain. Orang tanya, salah tersebut lain. Kita pula bertanya, Melayu itu kan ciptaan Allah berbangsa-bangsa. Melayu yang bagaimana yang nak kita terima tuan? Melayu yang kita sebut tadi, yang asas akidahnya mantap, asas ibadahnya jelas, asas syariahnya yang pun jelas contohnya. Dan ini terungkap dalam surah Al-Imran ayat 110. Allah sebut untuk khairat ummah ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Apa maksud ma'ruf? Tuan-tuan, anak-anak kita ini belajar di barat. Kita tidak menerima barat. Ilmu perubatan ada di barat. Ilmu tentang nanoteknologi ada di barat, ilmu stem cell ada di barat, ilmu cloning ada di barat, ilmu robotik ada di barat. Apakah salah kita belajar ilmu itu? Secara mekanistik tak salah, tapi ilmu itu kita kena bawa pada Islam dan tuan-tuan. Itu proses yang tadi dipikirkan Universiti Islam Antarabangsa Malaysia. Macam waktu sendiri di Malaya dulu, ribu anak-anak kita daripada SMK dan tuan-tuan tahu belajar ilmu sekular, belajar ilmu Islam tuan-tuan kita bawa ke Darul Quran selama 18 bulan. Tuan-tuan dengar kan? 18 bulan tuan-tuan yang hafaz Quran dia jadi tupas, mahir bahasa Inggeris, mahir bahasa Arab, mahir komputer. Anak-anak ini tuan-tuan kita tak khususkan jamin perubatan, jamin farmasi, jamin dentistry, jamin arsitektur, jamin dokter, jamin ekonomi tuan-tuan yang betul. Paling tidaknya dia tasawuf yang worldview yang sudah Islam. Kalau anak ini tuan-tuan ditantang dia belajar kitab-kitab Anur Ibn Sina sebagai contoh 8 volume dan mengkaji tentang ilmu perubatan yang sumber dengan Al-Quran. Tamat kedoktoran bidang nanoteknologi, bidang stem cell kan, bawa balik Islam dan ilmu yang betul, berikan nilai guna yang betul tuan-tuan yang kita robah curriculum sistem kita, universiti kita tuan-tuan kan. Ini yang sedang kami lakukan, saya lakukan tuan-tuan di Universiti Al-Quran dulu. Jadi itu berlaku upaya kami kekuatan persepaduan tamadun umat Islam akan datang dalam kekuatan Islam. Ini yang kita tampilkan ilmu-ilmu sendiri. Akhlak kita baik, akidah kita elok. Cuba tuan tengok macam di Sudan. Apa yang kita ada di Sudan? Madrasah luar biasa. Tapi dia kan tidak ilmu mengurus petroleum, ilmu mengurus air bawah tanah, ilmu mengurus gas, kita apa-apa. Sedangkan ilmu Sina, Abu Qasir Bahdarawi, segala macam tuan-tuan ini ilmu yang diurus. Tapi dia hafaz Quran waktu umur 10 tahun. Dia hafaz Quran waktu umur 12 tahun. Dengan kekuatan Quran, tuan-tuan, ilmu itu dikembangkan akhirnya. Sistem itu diurus secara Quran. Tuan-tuan,
Jadi saya katakan tadi tuan saya berikan basic soalan tadi satu Malaysia. Bagaimana akhirnya menurut si dakwah, menurut si tarbiyah Islam kita jadikan landasan bila kita sebut satu Malaysia, satu Afrika. Itu proses yang panjang. Terima kasih ya. Terima kasih Prof. Di atas penjelasan tadi. Saya kira berada Syah nak tambah sedikit. Apakah hukumnya bila kita orang Islam merayakan perayaan-perayaan lain dalam tradisi masyarakat Manipur yang melibatkan benda keagamaan? Silakan Pak Syah. Terima kasih. Saya just bertanya keseluruhan kalau boleh. Yang pertama sekali, kita sebagai orang Islam, kita nak pegang kepada akidah Islam. Itu penting. Dalam surah Al-Imran, surah 3 ayat 19, Allah Subhanahu Wa Taala berfirman yang bermaksud satu-satunya agama di sisi Allah adalah Islam. Dan dalam surah yang sama, surah Al-Imran surah 3 ayat 45, Allah Subhanahu Wa Taala berfirman yang bermaksud kalau siapa-siapa menginginkan sesuatu agama selain dari Islam, tidak akan diterima oleh Allah. Kita clear benda itu. Tetapi Prof dalam menyampaikan pada awal tadi, kita ada dua istilah yang berbeza, plurality dan pluralisme. Plurality mengakui ada kepelbagaian. Islam tidak menolak ada kepelbagaian. Tetapi pluralisme mengatakan semua adalah sama, semua agama sama. Islam tolak perkara ini. Sebagai contoh, dalam surah Yunus surah 10 ayat 99, Allah Subhanahu Wa Taala berfirman yang bermaksud, sekiranya Allah nak jadikan semua manusia atas muka bumi ini beriman kepada Allah, nescaya Allah dapat ampunan. Jadi adakah kamu akan memaksa mereka untuk beriman? Dalam surah Al-Ma'idah surah 5 ayat 48, sekiranya Allah Subhanahu Wa Taala nak jadikan manusia ini satu umat, Allah dapat terbuka perkara itu. Tetapi tidak, Allah nak uji di kalangan kita, siapa yang beriman, siapa yang tidak. Sebagai contoh, dengan perkataan Islam mengakui kepelbagaian, tapi kita semua tidak sama dari segi akidah. Clear? Okey, tentang perayaan tadi, dalam perkara ini beberapa yang saya tahu, boleh kita sebutkan proses silat, ada berlaku perbezaan pandangan di kalangan ulama-ulama Islam. Ada perbezaan pandangan. Ulama-ulama yang khususnya datang dari Timur Tengah, Arab Saudi dan sebagainya, mereka lebih keras pada perkara ini. Jika tidak boleh mengucap dan menyambut perayaan orang lain, mereka lebih kepada keras. Tetapi kalau ulama-ulama daripada Eropah sebagai contoh, atau Amerika, kita ambil contohnya Majlis Fatwa Eropah, mereka membolehkan kita bersama-sama dengan orang bukan Islam pada perayaan mereka. Tetapi ada syarat. Ada syaratnya. Dia sebagai contohnya, apakah hujah yang mereka gunakan? Maksudnya di sini ucapan macam tahun baru Cina, tak lama lagi kita ucap kita selamat tahun baru Cina. Hujah yang mereka gunakan, contoh di antaranya surah An-Nisa surah 4 ayat nombor 86, di mana Allah Subhanahu Wa Taala berfirman yang bermaksud, apabila seseorang memberi ucapan kepada kamu, maka balas dengan ucapan yang lebih baik lagi atau sama dengannya. Ini sekadar ucapan. Jadi ringkaskan perkara ini, orang yang tinggal di Eropah sebagai contoh, orang Islam di sana minoriti, majoritinya bukan Islam. Kita di Malaysia ini ada Muslim, ada non-Muslim. Jadi kita di sini perpaduan itu sangat penting. Pada saya personally, tak ada masalah kalau tahun baru Cina, saya pergi rumah kawan Cina saya, makan benda halal, asalkan benda halal, saya bersama dengan dia. Ataupun contohnya mak saya masih hidup, jadi pada hari Diwali saya balik rumah, saya menziarah mak saya, makan bersama-sama dengan keluarga saya, walaupun mereka masih beragama Hindu. Tapi saya pergi sana bukan meraihkan perayaan Diwali. Itu kita kena jelas. Saya pergi sana untuk membina hubungan, akrabkan hubungan dan menyampaikan dakwah, insyaAllah. Sampai-sampai itu kita sampaikan dakwah untuk kemampuan kita masing-masing. Tetapi yang tak boleh pada hari perayaan itu kita sama-sama merayakan perayaan mereka. Itu tak boleh. Saya harap ini secara ringkas menjawab persoalan tadi. Terima kasih. Baik, terima kasih Brother Syah atas penjelasan tadi. Sebenarnya dalam perayaan ini tuan-tuan, kita ada prinsip, kita ada pendekatan. Prinsip itu agama kita, akidah kita, syariah kita, amalan kita keras. Lakum dinukum walidik. Pendekatan itu silaturahmi, dakwah, mesra pelanggan, mesra alam, adik-adik, anak beranak, ibadah masyarakat, itu ada. Jadi jangan sampai pendekatan kita
ulangi, jangan sampai pendekatan kita atau keterunjaan kita untuk hidup bermasyarakat pluralistik, perbedaan kaum, budaya, agama, jangan sampai meleraikan akidah, syariah dan akhlak. Tuan-tuan hadirin muslimin semua yang dirahmati Allah. Tuan-tuan tengok kat belakang saudara. Ada jam kan? Ada 10 lebih dah tuan-tuan. Masa yang diperuntukkan pada saya sampai 10 lagi. Jadi kita dah tolong ni dah 2 jam lebih. Ada lagi tuan-tuan tengok ada kat belakang sana. Ada kat belakang sana, ada sahabat-sahabat kita yang ada sedikit gerai jual lah. Dia ada jual buku yang berkait dengan akidah, dengan zakat, dengan solat, dengan puasa, dengan apa-apa saja yang berkait dengan sirah ulama. Tuan-tuan boleh dapatkan dan baca insya-Allah sebagai tambahan daripada sejarah kita. Ada nak tanya lagi? Okey, silakan. Salam orang. Silakan. Bagi tahu nama daripada sekolah mana? Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Ahmad. Saya datang dari dulu sekolah yang datang kepada hari ini kepada Sama Darul Hadi dan Sakiman. Baik, saya beri soalan di sini. Saya kembali pada soalan akidah ya. Saya kembali pada akidah. Ancaman yang kedua bukan hanya Kristian. Saya lihat ada juga ateisme. Iaitu yang tidak terlibat. Saya pernah soal, jika Allah menunjuk di mana dia ketika orang-orang Palestin ataupun bukan orang Muslim, orang bukan Islam pun diseksa, di mana dia? Di mana dia? Okey, soalan yang kedua saya, baik, bagi mentadbiah anak-anak muda kita dan maksud saya yang muda, kenapa saya pernah mendengar nama bulan yang diharapkan oleh Kajian Malaysia itu adalah Rakom. Dia mungkin orang kata mereka sesat, tapi pendekatan mereka itu saya lihat itu pun terjadi dalam keputusan dalam kehidupan masyarakat Melayu. Ya. Salam tiga. Salam tiga. Relai. Salam tiga dia bagaimana ya tadi sebenarnya kita menyebut orang-orang bukan Islam, orang Yahudi dan Indonesia masuk dalam tiga melalui affiliation ke. Tapi macam mana orang-orang Indonesia, orang-orang yang besar saya yang mampu berfikir, mampu mengawal dalam macam itu supaya kami tak terlibat pada arah-arah ini. Jadi, kemudian kita terima kasih. Okey, saya rekatkan soalan pertama, di mana Allah kita melihat pada isu yang berada umat Islam ini di Indonesia ini. Jadi di mana Allah soalannya? Di mana Allah itu? Kita jawab sendiri ya. Di mana Allah merujuk ini bukan bermaksud masa, tempat, hak, kesempatan ataupun peredaran zaman. Dia tempatnya. Bila kita tanya di mana Allah, jawapannya mudah. Dengan surah Al-Baqarah ayat 186, wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wa yu'minu bi la'allahum yarshudun. Bila hamba itu menanya ketika wahai Muhammad, di mana Allah berada? Jawab wahai Muhammad, fa inni qarib, aku begitu hampir dengan hamba. Ulama berfasir menjelaskan qarib di mana qarib ma'an wa ma'an nasr. Dekatnya Allah dengan hamba, ilmu Allah meliputi zahir dan batin hamba-hamba ini. Yang kedua, dekat Allah dengan hamba meliputi pertolongan Allah begitu dekat kepada hamba-hamba ini. Jadi berujuk pada soal ini, kalau nak menanyakan tentang zat Allah, maka tempat, keadaan, sempadan, hak dan batasan tidak berkait dengan Allah, Maha Suci Allah. Sebab itu kita sebut Subhanallah, Subhana Rabbiyal Azim wa bihamdihi, Subhana Rabbiyal A'la wa bihamdihi, ataupun kita sebut Subhana Rabbiyal A'la. Bila merujuk pada soal apa Islam ditindak, seksa, dizalimi, dianiayai, didekat ini atau akan datang, di mana bantuan Allah? Sudah saja dalam ayat tadi, wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an. Aku sentiasa menyambuti segala seruan hamba-Ku bila hamba-Ku memohon kepadaku. Syaratnya waliyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Bila umat Islam ini bisa ditindak, melihat pada kekurangan diri, sebenarnya kelemahan kita di atas ketidakupayaan membina
diri dan membina urus kita. Itu ini yang telah dinyatakan oleh Profesor Dr. Yang kedua, masalah kita tidak menyambut mereka Allah. Sama ada dalam kategori ini kedua, urus diri atau urus kita. Maka yang terjadi